Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu lagi dengan saya Agung Guritno, guru SMA Negeri 1 Mojo Tengah, Kabupaten Wonosobo. Kali ini kita masih membahas matematika peminatan kelas 10 dengan sub bidang studinya adalah aljabar dan sub KD-nya adalah sifat-sifat logaritma. Selamat mengikuti. Sifat-sifat logaritma. Untuk A suatu bilangan positif, A tidak sama dengan 1, B bilangan positif, B tidak sama dengan 1, C bilangan positif, C tidak sama dengan 1, dan D bilangan positif, serta D tidak sama dengan 1, dan N elemen bilangan real, maka berlakulah sifat-sifat logaritma sebagai berikut. A pangkat B sama dengan C, ekuivalen dengan log C bilangan pokok A sama dengan B. B, A dipangkat log B bilangan pokok A sama dengan B. Anda perhatikan, di sini bilangan pokoknya sama. C, log B bilangan pokok A ditambah log C bilangan pokok A sama dengan log B kalikan C bilangan pokok A. Anda perhatikan, di sana bilangan pokoknya sama. Maka penjumlahan dari logaritma merupakan perkalian atau logaritma dari perkalian numerisnya dengan bilangan pokoknya sama. Paham ya? Ini bilangan pokoknya sama. Oke. Sedangkan pada pengurangan, maka numerisnya menjadi pembagian. Yang positif sebagai pembilang, sedangkan negatif numerisnya sebagai penyebut. Ini sebagai kuncinya. E log B dipangkat N bilangan pokok A sama dengan N dikalikan log B bilangan pokok A. Kemudian F log B bilangan pokok A dikalikan log C bilangan pokok B dikalikan log D bilangan pokok C sama dengan log D bilangan pokok A. Yang perlu Anda perhatikan, numeris pada logaritma pertama sama dengan bilangan pokok pada logaritma kedua. Ini sama, kemudian ini sama. Maka saling menghapuskan menjadi log D bilangan pokok A, di mana D merupakan logaritma yang terakhir dan A adalah bilangan pokok dari logaritma yang awal. Paham ya? Oke. Kemudian yang G, log B bilangan pokok A sama dengan 1 per log A bilangan pokok B. Anda perhatikan, antara bilangan pokok dan numeris dibalik. Seper, maka numeris dan bilangan pokoknya dibalik. Paham ya? Kemudian yang H, log B bilangan pokok A sama dengan log B dibagi log C. Maaf, log A bilangan pokoknya C. Bentuk ini untuk mengubah bilangan pokok yang semula bilangan pokok A menjadi bilangan pokok C. Oke, paham ya? Kemudian yang I, log B pangkat D bilangan pokok A pangkat C sama dengan D dibagi C dikalikan log B bilangan pokok A. Kita perhatikan, pangkat pada numeris menjadi pengali, sedangkan pangkat pada bilangan pokok menjadi pembagi. Mestinya Anda ingat pada sifat yang E. Pangkat pada numeris sebagai pengali. Pangkat sebagai numeris pada numeris sebagai pengali. Paham? Oke, kita bahas satu persatu. Untuk A bilangan positif dan A tidak sama dengan 1, B dan C juga bilangan positif, maka berlakulah sifat logaritma sebagai berikut. Yang pertama, A pangkat B sama dengan C, ekuivalen dengan log C bilangan pokok A.
sama dengan B. Yang perlu diperhatikan bilangan pokoknya tetap posisinya. Paham ya? Contoh, tentukan nilai X dari bentuk log 729 bilangan pokok 3 sama dengan X. Kita bahas. Dari log 729 bilangan pokok 3 sama dengan X, kita ubah menjadi bilangan eksponen atau persamaan eksponen. Ingat, bilangan pokoknya sama. Menjadi 3 pangkat X sama dengan 729. Kemudian 729 kita ubah menjadi 3 pangkat 6 dengan bilangan pokok sama. Maka X-nya ketemu sama dengan 6. Paham, anak sekalian? Oke, sekarang contoh yang kedua. Pada sifat yang kedua, A dipangkat log B bilangan pokok A sama dengan B. Yang Anda perhatikan adalah bilangan pokoknya sama dalam bentuk perpangkatan logaritma. Kita bahas contohnya. Sederhanakanlah bentuk 5 pangkat log 7 bilangan pokok 5. Dari bentuk ini pastilah sama dengan 7. Tapi bentuk ini akan kita jawab dengan menggunakan sifat yang pertama. Maka kita bahas 5 pangkat log 7 bilangan pokok 5 sama dengan X. Kita ubah dalam bentuk perpangkatan, yaitu A pangkat B sama dengan C. Dengan A-nya ini sama dengan 5. A sama dengan 5. Sedangkan B pada posisi pangkat, maka B-nya sama dengan log 7 bilangan pokok 5. Paham ya? Sedangkan C-nya adalah sama dengan X. Maka bentuk ini ekuivalen dengan log C bilangan pokok A sama dengan B. Dengan demikian, 5 pangkat log 7 bilangan pokok 5 sama dengan X, ekuivalen dengan ini, yaitu ekuivalen dengan log C bilangan pokok A sama dengan B. Dari bentuk pertama tadi. Maka menjadi log X, karena C-nya sama dengan X. Log X bilangan pokok A, A-nya 5, sama dengan B. B-nya adalah log 7 bilangan pokok 5. Paham ya? B-nya ini. Oke, karena bilangan pokoknya sama, maka numerisnya kita samakan menjadi X sama dengan 7. Paham, anak sekalian? Ya, nanti yang kita pakai ini langsung, yaitu log A pangkat log B bilangan pokok A sama dengan B, dengan catatan bilangan pokoknya sama. Dari bentuk ini, maka sama dengan langsung 7. Dengan catatan bilangan pokoknya sama. Oke, kita lanjut. Untuk A bilangan positif, A tidak sama dengan 1, dan B positif, serta C juga positif. Berlaku sifat logaritma sebagai berikut. Yaitu yang ketiga, log B dikalikan C bilangan pokok A sama dengan log B bilangan pokok A ditambah log C bilangan pokok A. Yang perlu Anda perhatikan, maka bilangan pokoknya harus sama. Kemudian dari bentuk perkalian numerisnya menjadi penjumlahan bilangan logaritma. Paham ya? Oke. Sedangkan bentuk yang keempat, log B bilangan pokok A dikurangi log C bilangan pokok A sama dengan log B dibagi C bilangan pokok A. Yang perlu Anda perhatikan, bentuk yang positif, maka numerisnya menjadi pembilang. Sedangkan untuk logaritma yang negatif, bentuk numerisnya menjadi penyebut. Itu yang Anda perhatikan. Positif, pembilang, negatif, penyebut. Oke. Kita bahas contohnya. Tentukan nilai dari bentuk log 15 bilangan pokok 3 ditambah log 6 bilangan pokok 3
dikurangi log 135 bilangan pokok 3 dan log 2 bilangan pokok 3. Oke, kita bahas. Dari bentuk tadi, Anda perhatikan bilangan pokoknya sama, yaitu 3. Kemudian kita ubah menjadi log, awas, ini bentuknya positif, maka menjadi pembilang. 6 bentuk positif menjadi pembilang, sedangkan 135 dari logaritma negatif menjadi penyebut. Demikian halnya 2 negatif menjadi penyebut. Maka dapat diubah menjadi log 15 kali 6 dibagi 135 kali 2 bilangan pokok 3. Hasil dari perkalian dan pembagian ini sama dengan 1/3. Kemudian kita cari log 1/3 bilangan pokok 3 sama dengan berapa? Oke, log 1/3 bilangan pokok 3 kita misalkan X. Kemudian bentuk ini kita ubah menjadi bentuk eksponen, yaitu 3 pangkat X sama dengan 1/3. Kemudian 1/3-nya diubah menjadi 3 pangkat negatif 1. Maka bilangan pokoknya sudah sama, menjadi X sama dengan negatif 1. Dengan demikian, log 1/3 bilangan pokok 3 sama dengan negatif 1. Paham, anak sekalian? Oke, kita lanjutkan hal yang berikutnya. Untuk A positif dan A tidak sama dengan 1, B positif dan B tidak sama dengan 1, C positif dan C tidak sama dengan 1, D positif dan D tidak sama dengan 1, serta N elemen bilangan real, berlakulah sifat logaritma sebagai berikut. Log B pangkat N bilangan pokok A sama dengan N dikalikan log B bilangan pokok A. Dan F, log B bilangan pokok A dikalikan log C bilangan pokok B dikalikan log D bilangan pokok A sama dengan log D bilangan pokok A. Oke, kita bahas contohnya. Tentukan nilai dari bentuk log B kuadrat bilangan pokok A dikalikan log akar C bilangan pokok B dikalikan log akar pangkat 3 dari D kuadrat bilangan pokok C dikalikan log akar pangkat 5 dari A pangkat 4 bilangan pokok D. Oke, kita bahas. Dari bentuk awal ini kita ubah numerisnya terlebih dahulu. Yang bentuk akar kita ubah, maka menjadi log B kuadrat bilangan pokok A. Akar C sama dengan C pangkat setengah. Akar pangkat 3 dari D kuadrat, maka sama dengan D pangkat 2/3. Sedangkan akar pangkat 5 dari A pangkat 4 adalah A pangkat 4/5. Bilangan pokoknya kita dekatkan, yaitu 2, pangkatnya kita turunkan. Maka menjadi pangkatnya numeris 2 dikalikan log B bilangan pokok A, 2-nya turun. Kemudian dikalikan setengah dikalikan log C bilangan pokok B, pangkat setengahnya turun. Dikalikan 2/3 log D pangkat C, pangkatnya turun. Dikalikan 4/5 log A bilangan pokok D, pangkatnya kita turunkan. Kemudian bilangan pangkat-pangkat ini kita taruh di depan, maka menjadi 2 kali setengah kali 2/3 kali 4/5. Kemudian dikalikan log B bilangan pokok A, log C bilangan pokok B, log D bilangan pokok C, kali log A bilangan pokok D. Kita lihat, ini bilangnya sama, bilangannya sama, bilangannya sama.
maka akan menjadi saling menghapus. Maka menjadi, ini kita kalikan, menjadi 8/15 dikalikan log A bilangan pokok A. Log A, ini sebagai bilangan pokok yang pertama, kemudian numerisnya sebagai numeris yang terakhir, dengan catatan sama. Paham ya? Kemudian kita cari sama dengan 8/15. Kenapa? Karena log A bilangan pokok A sama dengan 1. Paham, anak sekalian? Ya, kita lanjutkan. Nah, agar konten video pembelajaran ini semakin berkembang, bagi Anda yang belum subscribe, silahkan tekan tombol subscribe. Jika tombol tersebut masih berwarna merah, sehingga berubah menjadi berwarna abu-abu. Kemudian tekanlah tombol like dan share. Jika Anda perlu, silakan Anda berkomen pada kolom komentar. Silakan Anda subscribe, saya tunggu. Oke, terima kasih saya ucapkan bagi Anda yang sudah subscribe. Dan bagi Anda yang sudah subscribe, saya doakan semoga ilmu Anda bermanfaat dan barokah. Oke, kita lanjutkan pada pembahasan berikutnya. Oke, kita bahas contoh berikutnya dengan syarat-syarat yang sama. Maka berlakulah sifat logaritma sebagai berikut. G log B bilangan pokok A sama dengan 1 per log A bilangan pokok B. Kita perhatikan, posisi bilangan pokok dan numerisnya berpindah atau bertukar. Oke, paham ya? Kemudian yang H, log B bilangan pokok A sama dengan log B dibagi log A bilangan pokok C. Ini adalah mengubah bilangan pokok sesuai yang kita butuhkan. Kemudian I log B pangkat D bilangan pokok A pangkat C sama dengan D per C dikalikan log B bilangan pokok A. Ingat, pangkat pada numeris sebagai pengali dan pangkat pada bilangan pokok sebagai penyebut. Oke, kita bahas contohnya. Jika log B bilangan pokok 9, jika log 8 bilangan pokok 9 sama dengan M, dan log 2 bilangan pokok 5 sama dengan N, maka log 15 bilangan pokok 6 sama dengan berapa? Yang menjadi permasalahan, bilangan pokoknya berbeda. Antara yang diketahui aja berbeda, apalagi yang ditanyakan. Padahal, syarat bilangan logaritma atau persamaan logaritma itu bisa berjalan jika bilangan pokoknya sama. Yuk, kita bahas. Dari yang ditanyakan log 15 bilangan pokok 6, maka kita ubah menjadi log 15 dibagi log 6 bilangan pokok 3. Kenapa kita memakai bilangan pokok 3? Ingat, di sini ada 9, ada unsur 3, 3 kali 3. Di sana 6, ada unsur 3, 2 kali 3. Paham ya? Hati-hati. Ini bilangan pokoknya sesuai yang kita butuhkan. Kemudian 15 diubah menjadi 3 kali 5. 6 diubah menjadi 3 kali 2. Ingat, jika numerisnya dikalikan, maka menjadi penjumlahan logaritma. Yaitu log 3 ditambah log 5. Bilangan pokoknya sama. Log 3 ditambah log 2. Bilangan pokoknya sama. Paham ya? Kemudian, kita macet. Kenapa? Kita tidak punya data dari log 5 bilangan pokok 3. Itu tidak ada. Ya kan? Kemudian log 2 bilangan pokok 3 juga tidak ada. Di sini adanya log 2 bilangan pokok 5. Sementara ini bilangan pokok 3. Nah, kita cari dengan memanfaatkan yang diketahui, yaitu log 8 bilangan pokok 9 sama dengan M.
Kita ubah menjadi log 2 pangkat 3 di bilangan pokok 3 pangkat 2. Ingat, di sini bilangan pokoknya 3, di sini muncul angka 3. Terus, pangkat pada numeris itu sebagai pengali, sedangkan pangkat pada bilangan pokok sebagai pembagi. Dikalikan log 2 bilangan pokok 3 sama dengan M. Kemudian, 3/2 pindah ruas menjadi log 2 bilangan pokok 3 sama dengan 2M/3. Di sini nggak ada, karena sudah kita ubah. Oke, sekarang kita cari. Dari bentuk log 2 bilangan pokok 5 sama dengan N, ini kita ubah menjadi log 5 bilangan pokok 2 sama dengan 1/N. Ingat, kita menggunakan rumus ini. Bilangan pokok dan bilangan numeris berkebalikan posisinya. Log 2, log 5. Bilangan pokok 5, bilangan pokok 2. Maka nilainya N, kita balik juga posisinya menjadi 1/N. Oke, dengan demikian, log 2 bilangan pokok 3 dikalikan log 5 bilangan pokok 2. Ini sama dengan 2M/3. Oke. Log 2 bilangan pokok 3 sama dengan 2M/3. Sedangkan log 5 bilangan pokok 2 sama dengan 1/N. Kemudian ini bilangan pokoknya sama, maka menjadi log 5 bilangan pokok 3. 5 dari numeris yang terakhir, bilangan pokok 3 dari bilangan pokok yang pertama. Sama dengan kita kalikan 2M dibagi 3N. Nah, kemudian kita masukkan di sini log 5 bilangan pokok 3 sudah ada, log 2 bilangan pokok 3 sudah ada. Oke, kita masukkan, maka menjadi log 3 bilangan pokok 3 sama dengan 1. Ditambah log 5 bilangan pokok 3. Log 5 bilangan pokok 3 berapa? 2M/3N. 2M/3N. Dibagi log 3 bilangan pokok 3, 1. Ditambah log 2 bilangan pokok 3. Log 2 bilangan pokok 3, ini 2M/3. 2M/3. Kemudian bentuk pecahan bertingkat ini kita sederhanakan. Ini kita samakan penyebutnya menjadi 3N dibagi 3N. 3N dibagi 3N. Di sana tambah 2M. Paham ya penjumlahannya ya? Kemudian 1, penyebutnya 3 diubah menjadi 3/3. Di sini 2M, 2M. Kemudian bentuk dari yang atas 3N ditambah 2M/3N masih ajak. Dikalikan kebalikan dari penyebutnya, yaitu 3 dibagi 3 ditambah 2M. Kita balik. Oke, ada 3, kita corek. Maka masih ajak di sini 3N ditambah 2M. 3-nya habis. Sedangkan ini N dikalikan 3 ditambah 2, maka menjadi 3N plus 2MN. Paham, anak sekalian? Awas, soal ini sering keluar. Baik di ujian maupun di tes-tes di perguruan tinggi. Oke, kita lanjutkan. Nah, sampailah sekarang kita pada tugas. Setelah Anda mempelajari materi-materi di atas dan Anda paham, maka untuk mempertegas pemahaman Anda sekasih tugas dikerjakan. Tentukan nilai dari bentuk logaritma berikut, yaitu 1, 32 dipangkat 3 log 3 bilangan pokok 2. Ditambah 27 dipangkat log 1/4 bilangan pokok 3. Dikurangi 3 dipangkat log 16 bilangan pokok 3. Sama dengan berapa? Paham ya? Yang kedua, log 32 bilangan pokok setengah. Ditambah log 25/4 bilangan pokok 2/5. Ditambah log 27/12 bilangan pokok 2/3. Sama dengan berapa? Oke. Yang ketiga,
Jika log 21 bilangan pokok 9 sama dengan P plus 2, maka hitunglah log 27 bilangan pokok 7. Oke. Yang keempat, log A kuadrat akar A ditambah log A akar B ditambah log B pangkat 3 dibagi log akar AB sama dengan berapa? Paham ya? Bentuk ini, soal ini Anda kerjakan di buku tugas, kemudian dikasih nama, dipotret, dikirimkan ke Google Classroom dengan kode yang sudah saya bagikan di grup WA Anda. Demikianlah, semoga Anda paham dan bermanfaat ilmunya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.